Assalamualaikum. Apa khabar? Lama kita tak jumpa kan? Alhamdulillah. Okey Mimi Lu. Okey Amira. Hai Bu Alhamdulillah. Apa khabar sama air raya? Semenjak uh, raya tiba tak sempat live lagi seorang-seorang. Uh, live dengan orang tu memanglah ada. Uh, Nora Nur, uh, Am Amila, okay, siapa yang ada dekat ah uh, Facebook Amia. Waalaikumsalam ya. Yeah. Okey, ibu bagi salam tadi. Jom salam ibu. Iman. Alhamdulillah. Okey. Jadi, hari ini kita nak sembang sikit ni. Ajak kawan-kawan sikit. Ada tak kawan-kawan yang nak tahu kenapa anak ni suka sangat tanya-tanya -tanya soalan ni? Kadang pening kepala kan? Dari semalam ibu tak sangka bila ibu post macam tu. Ramai yang bagi feedback. Alhamdulillah. Jadi, ibu pun seronoklah tengok uh, ada yang cakap. Especially yang tanya soalan ni yang paling banyak. Baru... Uh, dalam tengah hari tadi Ibu ada post kalau anak suka mengelamun tu macam mana keadaan dia pula ha uh, jadi hari ni kita sembang-sembang tanya soalan tak semestinya pasal dua perkara tu you can also ask question uh, tujuannya adalah untuk ibu bersama dengan sayang semua zainur waalaikumsalam a uh, selamat hari raya li azaini li, uh, liazani Okay, nurul nurullah uh, dapur cik Dapur cikunet eh ha, Kalau ibu salah Jangan uh, marah ya? tau Budok tengok banyak makanan-makanan best tu ha, Dalam kat dapur Dapur cikunet ni Seronok sangat tengok Alhamdulillah Macam uh, mana? How is was your raya? Macam uh, mana keadaan? Eh kenapa? Nampak ibu tak? Macam gambar macam tak ada eh Kenapa gambar ibu tak ada kat? Okay Sekejap ya. Dekat dekat page ibu ni. Kenapa tiba-tiba gambar tak ada? Macam. Hmm. Sekejap ya. Eh. Kamera. Kenapa kamera tak nampak gambar ibu? Video. Okey. Tapi dekat, dek, boleh boleh nampak ke? Nampak Boleh nampak ibu tak dekat Facebook? Sebab ibu tak tak pasti. awak boleh nampak ibu ke tak. Nanti ibu buka dekat ni. Kenapa? Tiba-tiba tak nampak muka ibu ni. Dekat uh, IG, okey. No problem. Dekat Facebook, tiba-tiba tak ada gambar. Tadi ibu baru update uh, my computer install. Jadi takut ada problem. You nampak ibu ke? Dekat Facebook tu. Assalamualaikum Ibu Saya tumpang tanya umur anak saiz tahun 4 bulan bila dia jumpa kanak-kanak lain atau orang dewasa dia akan ketap bibir dan cubit orang yang dia jumpa dan dia tarik rambut atau geram adakah normal um, boleh boleh kita explore sikit nanti lagi perkara tu ya sebab ibu tengah ni tengah dok tengok you all nampak ibu tak sebab ibu tak nampak ibu dekat ibu punya ni okey as long as you all nampak ibu is okay you all nampak ibu ya yeah? Cuba share, uh, cakap dengan ibu, nampak ibu tak? Facebook? Facebook okey, okey. Uh, no problem then. Uh, InsyaAllah tu adalah apa punya cerita nanti tak apa. Ajak kawan-kawan kita sembang lagi. Uh, had, had, had amazing raya selamat hari raya assalamualaikum ibu sayang semoga Allah muliakan ibu dunia akhirat amin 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 rabbil alamin alhamdulillah doa-doa untuk ibu ni terima kasih gambar dan suara okey alhamdulillah so tak apa uh, adalah uh, perkara yang ibu mungkin ibu tertekan something tadi dan tiba, -tiba dia, dia macam ni tapi as long as kamera uh, ibu anda nampak muka ibu yang cantik ni <laughs> Okay So uh, Dia kalau anak tu Dia Kalau dia cari soalan daripada Ahi Eji Dia dah Oh dia setahun empat bulan Setahun empat bulan tak apa Dia sedang keadaan macam dia Dia macam dia tak uh, Dia belum Kita kata ini yang kita fasa individuating Fasa individuating ni Fasa yang mana anak ni belum dia macam dia tengah mengindividukan diri dia dia baru sedar dia boleh guna tangan dia dia boleh dia boleh ke, ada kehendak dia jadi kadang-kadang tu dia akan buat benda-benda yang macam tu lah. so you cakap je dengan baik jangan buat ya yeah. sakit rambut you explain ambil uh, dan tenanglah dengan anak tu jangan rasa macam uh, anak tu anak tak, tak tak baik ke apa it's not that uh, jangan rasa macam tu sebab Uh, dia sedang belajar Kalau setahun, empat bulan ni Dia baru masuk fasa individuating Kita panggil Fasa mengindividukan diri Sebelum ni dia tak tahu pun Dia ada tangan, dia ada kaki Dia tak tahu kegunaan tu Sekarang dia dah, dah sedar ada Bila dia dah sedar ada ni Dia macam nak gunalah Tapi dia tidak pandai Balance lagi tu yang kadang-kadang dia pegang rambut Mungkin dia bagi dia, dia nampak rambut tu Macam best uh, Macam dia berasa pelik uh, Jadi kita educate perlahan-lahan Dari sehari ke sehari Don't Apa uh, namanya Risau sangat ya InsyaAllah okey uh, Tapi perlu uh, kita ajar dengan tenang Okay I okay. Insya uh, InsyaAllah akan uh, Proses tu uh, Fasa tu akan berjalan uh, Dengan baiknya Okay uh, Okay ok nampak okey nampak ibu ya cuma ibu yang tak nampak ibu tapi uh, alhamdulillah ibu boleh uh, buat dia satu iPad kat tepi ibu ni jadi ibu tengok ibu uh, muncul so alhamdulillah mm okey soalan uh, berapa di sini yang yang ibu nak share berapa di sini anak suka mengelamun cuba share kat situ sikit anak suka mengelamun kat sini pun raja safuan berkabar Lama dah tak nampak. Ibu selalu follow uh, page hari tu Ibu nak order apa tu uh, biskut raya tu. tak Tengok-tengok dah habis dah. Tak sempat. Nanti kalau ada buat biskut raya semprit tu, uh, tolong contact Ibu sebab memang Ibu suka sangat. Hari tu dah pernah beli. Ya. Yeah? Okay. Alhamdulillah. So okay. Sama so kita tengok. Kita komen uh, anda tanya soalan-soalan dengan Ibu. Uh, dah je. Dah. Dahi je tak nampak. Oh, dahi ibu tak nampak. Okay, kenapa eh? <laughs> dahi ibu yang tak nampak tak apalah kot. So, okay lah kot ya. Sebab uh, patut ibu tinggi kan sikit kot. Uh, tinggi. Okay tak kalau ibu tinggi macam tu? Okay tak? Okay. Okay dah, dahi. Nampak dah. Kalau dekat IG tak ada masalah. Okay. Hmm. Memang rindu, ibu, ibu, ibu berindu raja. Nanti kita sembang-sembang uh, eh. Kita contact-contact each other. Kita Skype ke ataupun mana ada Skype zaman ni. Kita what, apa namanya, video call ke. InsyaAllah. So, Alhamdulillah. Uh, so, sekarang ni. Okay, nampak, nampak ke? Uh, kan, nampak dah sikit dahi ibu. Okay, Alhamdulillah. Uh, okay, tak nampak ke? <laughs> so, kamera ibu ni jauh. Jauh ke komputer ibu ni jauh. Okay sorry sayang. Ibu sabar sikit dengan ibu Eh. Uh, orang tua-tua macam ni lah. Uh, ibu Hanim pun kata orang tua ni macam ni lah. Dia pun tua juga. Dia kata ibu rasa ibu lagi tua empat tahun daripada dia. So, ibu kalau anak selalu main sorang-sorang, kira mengelamun ke? Ya, yeah, that's, that's what we call genius state. Yeah. Anak yang suka mengelamun ni sebenarnya otak sebelah kanan dia sangat kuat. Sebenarnya anak memang suka mengelamun Tapi anak yang kalau dia sihat Tak ada masalah, bukan selalu dimarah Bukan ada, mas ada masalah uh, Bukan selalu didera Normalnya dia suka mengelamun Kalau anak yang suka mengelamun ni Dia punya otak sebelah kanan dia sangat kuat uh, uh, Dia panggil uh, daydreaming yeah. Dia otak sebelah kanan, otak sebelah kiri Otak kita ni dia ada tiga lapis Ibu selalu ceritakan mungkin anda dah pernah dengar Tapi bagi yang belum lagi Siapa nak ibu cerita sikit pasal otak Ah, uh, si yes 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 Kak Ibu. Ya, yeah, Syasha ibu pun rindu dengan dengan Syasha juga. Tak sempat lagi kita nak buat coach, uh, coaching session kita. Tak tak nampak ibu rindu ibu. <laughs> ha, tak nampak? Tak nampak apa, Saima? Dah nampak ibu tak? Semua orang nampak tak? Tid -tid, sebab ibu tak boleh nampak ibu dekat komputer ibu, tapi ibu tengok dekat iPad ibu ni okey, dekat IG memang lah Siapa nak ibu cerita sikit pasal otak anak? Banyak benda ibu nak share. Kalau saya yang tanya soalan, ibu share. Because kita sembang-sembang lah. Sembang santai sekarang ni. Kan? Nampak jelas ibu cantik ibu. okay, <laughs> thank you. Thank you. <laughs> Alhamdulillah. Masya Allah. Tabarakallah. First time join live ibu. Salam kena. Salam kena Aisyah. Alhamdulillah. Okay. Dan kita sembang sikit pasal otak anak. Allah, oh, janganlah broadcast interrupted lah. Okay, okay. Kita sembang sikit pasal anak. Okey ke? Dekat IG, dekat Facebook. Dia mencabar sikit kadang, kadang dekat Facebook ni. Nak saya tiga tahun agak sensitif. Okey. Uh, saya nampak jelas dekat IG. Korang follow IG lah senang. Pergi ke IG ibu. Siapa yang uh, susah sikit tu pergi ke IG ibu. IG ibu adalah uh, ibu Roslov. At ibu Roslov. Cari. Hmm. Okey. Sekejapnya dekat internet ni. Yelah. Okay, okay. ibu, ibu teruskan ya. Yeah. Kita punya otak ni, anak kita punya otak pertama the first 0 to 6 years take note, ya. Yeah. The first 0 to 6 years development otak anak sangat sangat cepat. Dari segi size, develop uh, size ni kita panggil size. Dari segi size otak anak ni, dia membesar sampai 90% size otak orang dewasa. Pada di 0 to 6 years Bayang 0 to 6 years. Lepas zero, lepas 6 years tu untuk sampai ke umur seterusnya ada 10% ni lagi. Jadi apa yang dikatakan oleh pengkaji uh, di antaranya adalah glendorman, Richard uh, uh, apa nama Dr. Bucks, Mr. Fuller and those people that mengkaji banyak mengenai otak ni mendapati bahawa per, uh, perkembangan uh, otak anak tu sangat sangat rapid pada masa ketika itu. Jadi kan, kalau kita ajar benda sangat serap. Ha. Montessori ada keluarkan buku nama The Absorbent Mind. Kalau anda sempat baca, bacalah cari buku tu. Montessori, the absorbent mind Absorb, the absorb Zoom, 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 zoom Dia absorb macam tu That's why anak ni kan Kalau kita buat apa 0 to 6 years Kena hati-hati Perkataan -hati. ni kita sebut Apa semua Kita kena kena betul hati-hati Sebab apa Dia tak terus keluar Macam yang yang anak yang dari satu tahun empat bulan tu, uh, itu tengah absorb kuat tu. Uh, jadi dia tak terus keluar tapi mungkin usia dia dah empat tahun, lima tahun. Eh tiba-tiba dia cakap benda yang kita pernah cakap dulu dan benda tu kurang baik. Uh, sebab dia dah masuk dalam pemikiran. tu, kita kena ingat. Beringatlah that's why I'm jadi parents ni kita kena betul-betul bersedia. Uh, jangan benda ni bukan mudah-mudah. Kalau boleh, uh, kalau kita boleh... Uh, usia tu macam anak tu agak bagi masa sikit kan supaya uh, jarakkan supaya anak ni uh, boleh kita kata kita sempat nak melayan um, anak tu ya uh, tak salah sebenarnya kalau kita buat dengan kaedah yang baik doa dengan Allah kalau Allah nak bagi tak apa bagi kita maksudnya kita boleh mampulah uh, so uh, apa yang budak share okey seterusnya pada so kosong hingga enam tahun ni development anak sinapsis semua semua dia dendrites bukan dendrif dendrites ni dendrites ni dia tumbuh bila dia dapat information. Ha. Jadi masa tu kalau kita banyak merangsang anak dengan banyak bercakap. Kalau dia tanya soalan kan. Dia akan banyak tanya soalan. Dia mula umur tiga tahun. Tiga tahun sampai lah seterusnya tu. Memang suka bertanya soalan. Kalau anak suka bertanya soalan. Sila layan. Sebab apabila kita layan soalan, jawapan dia tu kan Dia akan berfikir lagi, dia akan fikirkan Kan you notice tak dia tanya soalan yang sama berkali-kali Bukan dia tak dengar apa kita punya jawapan Tetapi jawapan kita yang pertama tu dia faham macam ni Lepas tu dia tanya lagi sekali, bila dia tanya sekali lagi tu Dia punya kefahaman tu akan meningkat Sebab kan uh, pemikiran kita ni dia dipanggil belum tak tsunami ni Dia bermula dengan information Bila information lepas tu barulah ada comprehension Kepala orang faham Lepas tu barulah ada application jadi macam tu lah. That's why anak dia suka bertanya. Bila kita, anak suka bertanya ni, dia inquisitif. Dia sangat uh, nak tahu. Dia suka nak tahu benda, dia curious. Dan bila kita layan curiosity anak ni, dia anak ni akan lama-lama akan suka lagi berfikir. Lepas tu dia bukan sekadar tu tau. Lepas tu dia akan cuba me, uh, menyelesaikan. Nah ini, bila boleh dia menyelesaikan masalah ini yang kita panggil, the intelligence dia tu ini kita dengar semua pernah dengar quotient kan. Quotient. Ha, quotient dia develop. Kita ni semua ada intelligence tau. Kita ada semua intelligence tu. All the seven intelligences and eight intelligences. Sekarang ni dah masuk, dah ada yang tambah satu lagi spiritual intelligence. Semua kita ada. Tetapi adakah ianya dirangsang atau tak? Jadi kalau tak dirangsang tu, itu yang ada. Yang ada tinggi ada, yang tiga ada rendah. And then juga is our gift. Laju ke ibu cakap? Okey ke? Boleh follow ke? Okey. Ha. jadi tu kan. Jadi that is why it's so important bagi kita untuk uh, merangsang anak, minda anak tu, otak anak. To be more exact is otak anak. Zero to six so years. Jadi yang ada sebut guna flashcard. Yes, macam ibu-ibu guna flashcard masa tu. Ha, ibu anak yang ke lima barulah tahu masa ilmu-ilmu ni semua. Hmm. Betul. Jangan drill. Bukan kita guna flashcard. Eh. Yeah. B anak tak anak umur 3 tahun A, B ni dia tak ada maks dia tidak ada dia tak faham kalau you tunjuk gambar apple and then ada the tulisan apple uh, dia lebih faham sebab benda tu is uh, dia kalau macam eja uh, sorry kalau uh, A A doesn't mean anything tapi apple mean apple you understand or not so kalau nak tahu lebih mungkin boleh baca buku glendorman Uh, jadi gunakan flashcard. Flashcard ni dia sebab dia nama dia flash. Sebab dia kena cepat. Sebab dia kena zoom into the unconscious mind. Ataupun setengah orang panggil subconscious mind. Masuk kat situ, maka apa yang berlaku anak pun zap terus masuk. So that's why 0 uh, zero to six years jangan sangat, sangat jangan abaikan masa stage ini. Sebab ini masa kita tengah menanam. Ah masa inilah kita peluk dia, pegas kasih kasih sayang. Masa inilah kita kata betapa dia uh, seorang uh, kita nak kata okey nanti dia besar menjadi muslimah yang yang taat pada uh, Allah dan kita boleh program benda, -benda macam tu. Okey. So itu dari segi saiz otak. Kalau saiz otak ni melambangkan aktiviti dalam otak, masa 0 to 6 years ni sangat sangat penting. Sangat perlu development otak tu. That's why anak eh kalau dia dalam environment yang sangat uh, baik, dia akan perkembangan, kematangan dia tu sangat cepat. Uh, especially kita notice, ada yang ba uh, banyak yang tanya pada ibu, kenapa anak dia semasa PKP ni uh, dia lagi cepat. Lagi cepat dia punya kematangan tu, development. Jadi ibu tanya dia, kat rumah happy tak dia? Happy. Uh, dia selalu kena marah tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Memang tak ada kena marah. Uh, that is the Because bila masa PKP anak tu dengan kita bila anak tu dengan kita dia rasa lagi seronok dia rasa lagi selamat jadi bila dia rasa selamat tu dia dia akan dah rasa selamat the next the next is to just allow perkembangan berlaku dalam diri dia that's yes, one masa PKP ni anak kalau you notice bertambah pandai bercakap cepat di, cepat follow and then uh, apa namanya dia punya development tu sangat besar, sangat laju siapa uh, experience benda tu Cuba cerita kat ibu siapa yang experience benda tu. Cita anak cepat ya. Eh? Hmm. Okey. Dia buka uh, had nazrah uh, the word is stimulate. Uh, stimulate. Ah. Uh, Okey, stimulate bukan trigger, stimulate. Okey. Okey, siapa di antara anda anda napati anak anda semasa PKP, PKPB ni development dia lebih cepat? Ha. Kerana apa? That's good lah tu siapa dia rasa selamat Dan dia rasa uh, sebab Anak ni bila kita ada dengan dia Dia rasa lebih selamat daripada Bila kita tinggalkan uh, pergi kerja Jadi that's what is happening Anak tu rasa lebih selamat That's why dia pun develop dia punya Uh, dia punya perkembangan kema kematangan dia lah, dia kebolehan dia dan sebagainya. Ya? Okay, so itu dari segi perkembangan otak, dari segi saiz otak dan stimulation. Jadi stimulation ni banyaklah ajak dia ber ajak dia menyanyi, guna dia punya body, menari, main lompat, -lompat main lompat lompat, kalau boleh ya, uh, semua benda tu. Ya? Anak saya enam tahun dan sangat curious banyak benda. Lepas boleh membaca lagi banyak dia nak tahu. Betul. Ini bagus uh, uh, Ajda. Bagikan buku. Dapatkan buku-buku. Kalau boleh guna buku dulu. Jangan guna iPad lagi. Guna buku dulu. Kita nak dia hook kepada buku. Bila dia cinta buku. Ya Allah Tuhan ku senangnya. You don't even have to. Nanti susah. Nak susah-susah nak suruh dia belajar. Dia sendiri nak akan mencari ilmu. Okay. Very good. Assalamualaikum Ibu, terima kasih atas pengusiaan semoga setiasa dan lindungan Allah. Terima kasih korang duk doa-doa ke Ibu, tahu tak? Bila doa-doa korang ni lah yang Allah makbulkan dan Allah bagi Ibu sehat. Di ha, dia kala ni Ibu kurang sehat, tapi ada je doa ke Ibu, cepat je Ibu sehat. Alhamdulillah. <tuh> Macam mana bagi pelukan yang anak rasa tenang? Very good soalan ni. Siapa notice? Yang Ibu sebenarnya nak keluar posting. Lepas ni kalau Ibu keluar posting, tolong share eh. Kenapa ada orang peluk anak-anak tak tenang? Ha, kan kita kata kuasa pelukan. Ha, orang berkata kuasa pelukan, kuasa, kuasa gosok kepala, anak akan jadi pandai, anak akan dengar cakap. Tapi kenapa tak jadi? Kerana dalam diri itu tak yakin bahawa you boleh tenangkan anak. Tahu you ada satu perasaan tak suka dengan anak tu atas sebab-sebab tertentu. Mungkin tak, tak ataupun you tak tahu. Tengah anak pun dia memang tak boleh ngam lah. Ha, berarti you usaha, you usaha. Allah bagi, tengok usaha you tu, Allah bagi. apa uh, namanya, usaha uh, pahala insyaAllah sebab you overcome. At the same time, you kena belajar untuk, uh, kita panggil apa eh, sembuh daripada sesuatu yang dalam di, yang telah terjadi dalam hidup you, yang you belum betul-betul pulih itu sebab ibu akan adakan program Strong Ladies ni. Di mana strong dalam program strong, strong Ladies ni ibu ada program healing. Ha, okay. Dan hari ni ibu, jadi kalau kita nak peluk anak. Jadi sebelum kita peluk anak tu peluk diri kita dulu. Ha. Itu, itu key dia. Sebelum kita nak peluk anak, duduk dalam bilik-bilik, dalam bilik kita peluk diri kita dulu. Peluk diri kita kata, syukur ya Allah Tuhan ku, syukur dikau bagikan aku ni apa Berapa kita antara kita betul-betul sayang diri kita. Cuba tanya diri. Selalu kita automatik je nak mengutuk diri. Kenapalah aku ni macam ni? Kenapalah aku ni macam ni? Kan? Banyak kali jadi macam tu. Jadi sekarang kita kena lebih sayang pada diri kita. Sebab Allah jadikan kita kan sayang ibu. Allah jadikan kita. Jadi kita sayanglah diri kita. Jadi kita sayang diri kita. Bukan kita sayang diri kita ni sampai kita tak sayang orang lain. Sengah orang ni Orang nak cakap benda lain Dia faham benda lain Kita affirmation pada diri kita Kita affirm Ya Allah Tuhan ku Terima kasih Ya Allah Dikau bagi aku seorang penyabar Ya Allah terima kasih Ya Allah Dikau bagi rupa parasku Okey tenang Orang tengok ada seronok Ya Allah terima kasih Ya Allah Dikau bagi kepada ku uh, Anak-anak yang baik You know, You are affirming Ataupun kita bersyukur Bersyukur Eh, ya Allah ya Tuhanku, terima kasih ya Allah kerana dikau bagi daripada diri pandaian menjahit. Ya Allah terima kasih ya Allah kerana bagi kepada ku kepandaian memasak. This is what we call affirmation pada diri kita dan ianya termasuk dalam kategori ayat Quran mengatakan sekiranya kamu bersyukur maka Allah akan tambah nikmat. Sekiranya kamu tidak bersyukur maka azabku amat pedih. Ingat tu. Sebab azab pedih ni kat dunia lagi dah rasa. Azab pedih ni bila kita tak suka diri kita. Bila kita tak suka diri kita, kita Campakkan pula pada anak-anak kita. Kita tengok anak kita dalam keadaan yang penuh dalam keadaan macam eh uh, langai erratic behavior, behavior so, apa sebab datang daripada energy kita tu, daripada kita punya vibes. Ha uh, sebab kita ni semua ada, kita semua ni ada pancaran-pancaran uh, sebab kita bukan sahaja sekadar diri fizikal. Kita ada jiwa kita dan jiwa kita ni Uh, sebenarnya adalah uh, kita panggil tenaga ya yeah? itu i don't want to go deeper into that uh, nanti ada satu masa nanti when go into the science of it nah hari ni bu nak bercakap pasal otak jadi otak ni tu sebelum ibu baca anak saya dah 6 tahun tapi saya baru buat latihan memorinya daripada selain daripada menghafal al-Quran dari saya buat main bentuk lego minta dia tengok sekejap then dia akan buat semula okey That that is basically what you're doing is you are doing it secara rutin, secara fokus. Tapi actuallynya you dah latih dah latihan memory dia. Macam-macam latihan memory ni sampai kita masak boleh kan? Ha. Jadi soalan pada yang Noli tanya tadi, sayang diri kita dulu lepas tu bila kita dah tenang kita rasa ni dengan satu tenaga rasa appreciating, bersyukur sangat dengan Allah, peluklah anak. Masa itu barulah pelukan itu ada makna pada anak tu. Kalau tidak sebelum tu, kalau kita sekadar peluk kita orang dengar oh orang kata the power of hugs. Kita pun hug anak tapi dalam hati kita kita merasakan bahawa anak ni ini aku buat ni semugalah budak ni jadi baik. Uh, boleh buat macam tu Tapi dia power tu tak power lah Sebab anak tu Kalau silap-silap macam anak remaja Dia jadi Dia rasa diri dia Termanipulasi lah Kita manipulate dia macam pun cuba nak dia, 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 dia Because The unconscious Thoughts yang kita ada Dalam pemikiran kita itu Yang lebih sampai Daripada Apa yang kita katakan uh, Sebab the unconscious thought tu Adalah 93% lebih kuat Ya yeah? Ha, itu yang kita kena check balik Itu ha, yang Allah kata Sorry, itu yang hadis mengatakan Innamal amal bin niat Niat tu kena betul-betul Sebab kita ni duduk dalam dunia Fizikal Tetapi kita berhubung dalam dunia bukan fizikal Terpanggil dunia kuantum Okay jadi kalau anda dengar perkara ni jangan bimbang, jangan risau sebab benda ni ada dalam sains. Belajar sains insya-Allah okey. Kalau tak tahu sains memanglah kita rasa macam pelik lah rasa benda ni di luar akidah lah. Tetapi kalau you bayangkan, how do you explain? Bila you pergi Mekah, you berdoa. You terus makbul. How do you explain that? Ibu masih ibu pergi Mekah in 1998. Ibu pergi melontar, balik pada melontar tu terdetik dalam hati je ni kot. Ya Allah lapar, ya Allah ada harga, ya Allah. You know, tak tahu dari mana tiba-tiba van datang berhenti kat depan. Bila ibu sampai kat hampir macam setapak kat situ. Dia terus buka pintu, uh, uh, belakang tu, terus hulu air. macam duduk kat syurga lah rasanya. How do you explain that? It's not, is that not magic? It's magic. Why? Because dekat tanah haram dia punya energy is very different sehingga kan yang kita doa tu cepat sangat mampu dia tidak ada lag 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 ni contoh eh kadang-kadang kita fikir satu-satu benda jadi lama benda tu nak jatak nak jadi nasib baiklah kalau tidak kita fikir benda tak baik tentu ke jadi tetapi kat Mekah hati-hati kat Madinah hati-hati bila kita berfikir jangan itu kita kena berlatih jangan fikir benda tak baik cepat je. Ada seorang sahabat ibu tu, dia tengah semayang ni. Dia terdetik. Sebab semayang, tengah semayang jenazah. Dia terdetik dalam hati dia. Dia kata, apa kata kalau jenazah tu bergerak? Tak, jenazah tu bergerak tu. Ha, jangan main. Ah, ha, jangan main benda macam ni. Ada seorang sahabat -sahab kawan tu, dia kata, dia Mekah. Masa dia tengah zikir ni, syaitan ni datang. Kat Mekah ni ada ke pelacur? Tiba-tiba nampak kat pintu, ada macam perempuan duduk ajak-ajak dia. Ha. How do you explain that? How do you explain that world? We call the quantum world tu. Kan? Jadi dah berlalu <laughs> dah ibu. Now, so sekarang ni balik pada otak anak ni. Otak anak, otak kita otak anak sama je. Tetapi sebab kita nak cakap pasal parenting eh. I'm so excited to share with you about otak anak ni. Dia ada tiga lapis. Ya? Yeah? Dan dia ada dua side. Dan dia ada size. Macam-macam <laughs> boleh -macam cerita saya otak ni. Dan dia ada otak yang dua side tu pula boleh bagi pula lagi. Jadi empat-empat uh, ni. Nanti kita akan jemput Dr. Rizal Yang akan bercakap tentang uh, otak. Ha, InsyaAllah Ibu dalam planning. itu dah agree dah dia nak dia nak uh, live dengan Ibu. Nanti kita jemput dia. But Dr. Rizal ni memang pakar. Uh, okay. Jadi otak ni uh, ibu cerita otak tadi ibu cerita saiz otak so, sekarang ni ibu cerita mengenai uh, otak uh, otak kita panggil uh, tiga lapis otak the triune brain otak paling bawah dipanggil reptilian brain siapa yang follow ibu dah selalu dah dengar reptilian brain. Atas pada reptilian brain, mammalian brain. Atas pada dia adalah neocortex. Reptilian brain ni kenapa dia nama reptilian brain? Jangan ketawa eh. Sengah orang bila ibu tulis dia itu ibu tulis. Haa, ha, ketawa. Haa, ha, ha, reptilian brain. Macam ingatkan macam ibu ni main-main je. Tak. Sebab reptilia cuma ada bahagian otak itu je. That's why reptilia ada menjala. And that's why masa anak kita kecil dia bukan terus berjalan. Dia menjala dulu. Sebab otak reptilian ni yang develop dulu why so, anak you yang tengah cuba you ambil anak you yang tengah merangkak ni suruh dia berdiri berjalan boleh tak boleh sebab bahagian otak dia yang tengah dibalet pada ketika itu adalah otak reptiliannya reptilia dia jadi otak reptilian ni dia adalah untuk menjaga keselamatan kita jadi dia rasa tak selamat dia akan react jadi dia react dalam tiga perkara salah satu daripada tiga perkara ni iaitu uh, apa namanya uh, lari lawan atau layu kaku jadi dengan anak, kalau kita masa dia kecil tu, masa yang umur satu tahun, masa individuating ni, dia banyak sangat dikenakan negatif, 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 negatif. Yang itu yang dia akan sama ada lawan, jadi anak yang agresif, ataupun dia jadi anak yang tak confident, semua takut. Atau anak yang sering-sering panik. That's called layu kaku. Ah. okay, boleh faham? Boleh? Boleh follow? Okay. Hari ini adiknya tumpahkan biskut. Si abang ambil penyapu dan menyodok si kakak 6 tahun ambil mak nak kemas. Ya Allah Hafiza, bagusnya. Ha, ini adalah di anda anak ni memang baik. Ibu selalu cakap anak memang baik. Jadi kita kena ada konsep. <tuh> Alamak. Terganggu dekat. Eh, <tuh> hey, dekat. Uh, Ibu harap uh, yang mana pergi ke IG ibu Okay Go to my IG Okay Go to my IG Ibu Rose Kalau tak nampak, nampak video tak? Sekarang ni sebab dia kata, sorry we are having trouble with playing this video. You are okay tak? Cuba tengok kat Facebook. Assalamualaikum Ibu. Adakah betul tindakan saya mengajak anak sulung saya mengenai kadar dan kadar semua perkara dari Allah, sifat sebenar, sebenar Allah dan Allah tidak sempurna. Dan Allah tidak serupa dengan makhluk. Yes. Yeah. that we need to slowly explain pada anak. Supaya anak akan banyak soalan uh, pada kita. Dan yang kita pesakat yang kita boleh jawab je jawab. Ya. Yeah. Sekejap ya. Boleh tengok. Hmm, interrupted. Uh, okay. Okay. So sekarang ni ibu teruskan Sementara tengok dekat. Okay. Ibu nak tanya dekat Facebook. Uh, rasanya diorang tak nampak dah ibu ni. Hmm. Kak Facebook boleh jawab tak? <coughs> Okey. Kak Facebook boleh jawab tak? Anwar tolong check my Kak Facebook dia keluar tak? My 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 page, keluar tak muka Sorry ya, uh, dekat IG Sabar sekejap ya sayang Sebab ibu nak pastikan Kalau tidak ibu padam ni Kalau orang masih dengar siang soalan-soalan dah ada <coughs> Nak boleh attach tu berbanding dengan ayahnya Kalau nak berbanding ayah. Ini eh, Macam mana je Nampak okay. macam Boleh diteruskan Podcast interrupted. Okey. Dekat uh, IG tak ibu tak tak dengar tak ni. Mungkin Anwar boleh bagi a uh, komen. Anwar is my uh, ibu punya a uh, penamanya pembantu. Boleh komen dekat Boleh komen dekat uh, IG, please. IG lah memang okey Sharifah betul. The, I, the Facebook yang rasanya ada problem ni. Okey. Ibu akan kejap ya. Eh, ibu akan masuk balik kat Facebook. Let's see. Dan okey. Uh, just tanya soalan je. Letak soalan anda dulu. Sebab ibu akan cuba untuk uh, refresh. Sian orang. Kat sini pun ada bunyi guruh-guruh ni. Sian. Hmm. tapi nampak yang dekat ya? Ah, okey okey. Ibu anak saya so okay boleh ya, nampak ya dekat I, dekat Facebook cuma dia tak boleh okey dia tak boleh mainkan video ibu tapi you already nampak ibu so okay. So ibu teruskan. Uh, soalan yang diberi oleh eh dia tengok kat sini. Tak okey, tadi cakap Trion Brain korang sabar ni hey boy ni Okay uh, Trion Brain Reptilian Brain tu di develop dalam usia anak Dalam usia uh, Kosong hingga Kosong hingga 2 tahun tu That that part tu tengah develop And then Pasal anak dalam usia 2 tahun macam tu Ataupun mungkin setengah tu dia lebih cepat Dia start dah Kalau kita sedih ke apa dia pegang Mama kenapa sedih uh, Itu maksudnya otak limbik sistem ot otak uh, mammalian brain dia iaitu yang menjaga emosi dan menjaga kesihatan sedang develop. That's why anak kalau usia uh, 6 bulan dia tak ada pula pergi kat muka you bagi uh, faham dia tengah sedih. Memang tak ada. 9 bulan pun jarang. Tetapi bila dia dah start membesar uh, dalam kat 2, 6, 2 tahun macam tu dia dah start aware. Uh. jadi maksudnya pada ketika tu otak otak uh, Uh, mamalian dia tengah develop. Ah uh, lepas itu mungkin uh, dia dah mula berjalan ya yeah, because mamalian kan on force. Uh, tu, uh, on force. lepas tu mengangkat dulu betul on force lepas tu ah barulah di neocortex dia develop. Jadi bila emosi dia selalu tenang, mak dia selalu peluk, ayah dia selalu peluk dia cakap baik-baik je bila dia buat benda yang kita kira macam tak berapa best. Ah uh, jadi dia akan uh, dia akan rasa best lah dia akan rasa ni jadi ya, cepatlah develop otak uh, neocortex dia otak neocortex tu boleh dibahagi pada dua iaitu left and right itu yang ibu kata tadi kalau ada anak yang suka bertanya tu dia curious tu kemungkinan otak sebelah kiri dia sangat dia lebih kuat pada otak sebelah kiri terutama kalau you tengok dia suka buat benda-benda detail lah tapi kalau otak yang sebelah kanan ni dia adalah anak yang uh, artistik dia suka seni lepas tu dia apa namanya a bit sensitif dan suka mengelamun ah uh, it this is okay this is semuanya okay bukannya satu benda yang patut kita risaukan kecuali anak yang didera dia memang akan banyak mengelamun sebab dia akan rasa macam what's wrong with me. Ha, itu kita tengok ya memang ada. Tapi kalau dia anak biasa, besar, biasa tapi dia suka berkhayal. Dia tengah tengok movie dalam otak dia macam cucu ibu nama dia Muhammad a uh, uh, ala dat Tok Nurul ada dia kat sini. Assalamualaikum salam. Saya. Okey, uh, uh, cucu ibu nama dia Muhammad. Dia kalau Sebab sekarang ni dia dah pandai cakap. Dia kata, "Mama, I want to go into my room. Uh, I want to see the movie in my head." Ah, uh, dia kata, "I want to see the movie in my head." So, uh, macam itulah. Ah, uh, okey. Uh, so, insya-Allah uh... <laughs> Salam Yurus. Anak saya memang selalu mengelamun. Kalau panggil dua tiga kali baru dengar. Sampai ingatkan dia ada masalah pendengaran. Saya pergi pakar telinga, pakar kata normal. Ya, yeah, sebabnya dia dalam apa yang dipanggil genius state. Ya, yeah? Dia di dalam genius state. Bila dia dalam genius state tu, dia tidak sedar dunia luar. Dia tengah sangat-sangat fokus dengan movie yang dia nampak dalam ataupun kalau tak movie, slide. Setengah orang dia nampak macam slide. Setengah orang, dia, dia, bila dia ingat, tengok visual dalam minda dia, setengah orang melihat sebagai macam movie. Setengah orang melihat sebagai uh, slide. Gambar, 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 gambar macam tu. Uh, okay? Uh, so, kalau nak, anak yang bila kita panggil tak dengar ni, jangan terus kata anak tu tak pandai ni lah, buruk perangai lah apa semua. Kita pergi kat telinga dia, bisik, panggil. Panggil nama dia. Baru dia dah tersedar sebabnya bukan dia tak nak jawab it's just that dia sangat engross dia sangat fokus dalam apa yang dia sedang buat yeah? so both ya yeah, anak yang suka ber bertanya dan memang ada stage dalam hidup anak itu kita manusia ni untuk kemandirian diri kita, kita memang suka bertanya soalan. Kerana bertanya soalan itu membantu kita develop kita punya thinking ability, thinking faculty. Jadi bagi ibu bapa yang melayan anak-anak bertanya, ibu ucapkan tahniah. Tahniah kerana apa? Anda sabar. Uh, terutama kalau anak lepas berderet Lepas ni anak ni pula apa ni anak ni Kadang-kadang bertanya semua satu Satu semua bertanya But take a deep breath Jangan kata it's okay cakap pada diri, I'm happy ada anak juga bertanya soalan. Sebab anak yang bertanya soalan ini maksudnya dia tengah membina bonding dengan you dan dia tengah membina trust dengan you. InsyaAllah. Ya. Yeah? Adakah anak yang mengelamun ni jenis yang tidak ekspresif, tidak pandai meluahkan perasaan? Uh, could be, tetapi uh, juga bermaksud dia belum jumpa jalan untuk meluahkannya. Sometimes yang juga mengelamun ni, lepas tu dia jumpa cara dia suka bercerita dia bercerita kepada uh, kita bila dia bercerita pada kita maka itu adalah cara dia express Setengah anak ni dia dia express dengan dia melukis ah bila dia dah mula melukis tu so macam Muhammad dia dia dah mula pandai melukis yang that is the way sebab dia seni anak yang macam ni dia seni jadi Uh, be, be very gentle dengan anak-anak macam ni sebab dia kadang-kadang kita tengok dia tak macam anak biasa anak yang lain dia banyak dalam dia punya inner world banyak dalam world dia jadi dia dan kalau kita nak banding sekolah dia tadi soalan ibu tengok tadi masa ibu post pasal mengelamun tu uh, dia kat sekolah pembelajaran dia tak begitu bagus jadi itu bukanlah payu pengukur mengatakan anak kita tak pandai. It's just that Sekolah dia tak measure semua kepintaran, dia tak measure semua intelligences. Jadi jangan rasa risau sangat, tetapi bagi dia peluang macam anak ibu nama Anas. Ah barulah masuk internetnya mula elok. Okey, okey. Now uh, macam anak ibu Anas masa dia dia adalah sangat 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 seni jiwa dia juga sangat sensitif. Masa kecil dulu selalu je kadang apa-apa dia akan menangis. Tapi dia peluk, peluk dia macam tu. Dan dia adalah seorang yang sangat seni. Ya? Yeah? Uh, jadi sampai dah sekarang seni sangat ambil berat tentang ibu, ambil berat tentang ayah dia. Uh, this, this is kelebihan. Jadi Anas dia dapat cara untuk express melalui arts. Because Normally, normally, kebanyakan yang suka mengelamun ni, dia tengah nampak benda. Macam mana aku nak express benda ni? Ya? Eh? Jadi orang kata, eh janganlah mengelamun. Dia ada dia rasa, oh tak boleh kot. Oh, rupanya tak boleh mengelamun. Jadi dia pun takutlah untuk mengelamun. Eh, ibu tak pasang uh, mic dekat sini rupanya. Cakap ni Cakapnya lah banyak. Korang pun dengar eh. Uh, okay. Uh, ibu boleh tak tanya ibu boleh tak pertanyaan dijawab dengan pertanyaan yes very boleh itu adalah di antara sama anak yang dah usia dalam 6 tahun 7 tahun it's good that kita tingkatkan ability dia untuk berfikir dan kita tanya soalan contoh dia kata uh, kenapa ya eh api tu panas ho huh, kenapa ya eh? kita tanya jom kita cari jawapannya abang rasa apa sebab Can you see or not? Jadi bagilah jawapan-jawapan dia. Okey. Kalau kita rasa macam jawapan tu bukanlah jawapan yang tepat, dia kata, "Okey, jom kita tengok sama-sama." Jom kita tengok jawapan. Jom kita go and check dekat online. Pak cik Google. Jadi kita ajar dia macam mana nak Google menggunakan cara yang betul. Lepas itulah kita cakap, abang kalau nak tahu benda kan, kita Google. Tapi kita Google benda yang bagus ya tahu. Sebab kalau kita Google, kat, kat sini kita boleh je Google benda-benda yang tak bagus. Tapi apa berlaku bila kita buat macam tu, otak kita akan rosak. Kita tak jadi pandai dah. Betul-betul tak? Kalau kita tengok anak jumpa fonografi, tahu tak usah otak-otak ni? Macam tu sebab kita kena cerita dengan anak. Protecting your children is to teach your children what are danger apa dangers, apa-apa danger yang ada. Macam dekat social media, jangan tak bagi anak langsung. Err... Uh, tak tak tahu pasal social media sebab satu hari dia jumpa social media tu dia tak tahu dekat luar tu nyalah ramai manusia yang tidak begitu yang tak baik then you have to teach benda ni ya yeah? okey kadang-kadang soalan anak ada yang mak ayah tak tahu nak jawab macam mana cara terbaik beri jawapan pada anak bagaimana ibu kalau tak tahu cakap je tak tahu macam uh, Sofia masa dia 3 tahun dia tanya ayah dia ayah kenapa api tu panas Tapi you jawab macam mana kita, mungkin kita, ah, sebab dia panas lah, Allah jadikan dia panas. No, that memang betul Allah jadikan dia panas. Tetapi di dalam diri anak yang ingin tahu tu, that is the scientist part of anak tu. Dia nak discover. Jadi kalau dia, and the artist part of dia, dia nak, apa namanya, memahami. Uh, in the holistic, in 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 the creation of Allah SWT tu. Jadi kita layan, macam ayah dia kata, oh Fiyah, ayah pun tak tahu, daddy pun tak tahu Fiyah. Jadi apa kata dia dicari jawapan dia? And because because of that Sofia kata it's okay daddy. Uh, nanti kita cari sama-sama. Then, then cari dekat Google. Masa tu tak ada Google apa semua. Jadi cari masa tak ada. Sampailah jumpa sebuah buku yang ditulis oleh Dr. Bugs Fuller. Lupa dah nama buku dia apa. Uh, maka barulah dapat jawapan. Api itu panas. Kenapa api itu panas? Ibu pun dah lupa jawapan dia tu. Tuan tak boleh nak share Tapi something to do with uh, Cahaya matahari Pancar kan P Matahari adalah pengeluar kan Pengeluar Sumber eh? uh, Cahaya matahari pancar Yang menyebabkan uh, Apa namanya Kepanasan tu Ibu tak, tak ingat jawapan dia tu. Ibu pun dah lupa jawapan dia tu Nak kena, tanya, nak kena tengok balik buku tu Okay uh, So bertanya soalan ni sangat penting dan bagi anak yang right brain adalah sangat penting untuk dia mengelamun. So mengelamun ini jangan sampai macam uh, kalau dia, kat, jadi you, you lah. kalau dia mengelamun tu uh, dia punya perasaan tu happy, dia mengelamun tu dia rasa macam satisfied, then you know dia mengelamun tu is one of the way dia bermain be be movie dalam minda dia. Tetapi sekiranya dia mengelamun itu, sekarang, kita akan tengok setengah anak yang didera macam ni. Eh. Setengah anak yang didera, dia akan banyak juga mengelamun. So that's... Lepas tu satu lagi anak yang dalam 10 tahun, 11 tahun tu kalau dia melamun, anak yang dah masuk sekolah. Kalau dia melamun, you also pantau. Kadang-kadang dia ada masalah. Uh, dia tu yang yang kita nak kena sebagai ibu apa ni kena peka lah. Ha, kalau anak tu ada masalah, dia kita akan cek, tengok dia sedih. Dia ngelamun tu dia sedih. Ha, kita tahulah dia ada masalah. Ataupun ada yang sengah tu, dia tengah minat orang. Ha, dia tengah... <laughs> macam kan? Macam-macam kan? Anak saya tiga tahun, abangnya empat tahun, abangnya susah nak, nak kawal marah. Okey. Selalu cepat baling barang marah. Si adik selalu tiru cara cakap. Macam mana ya buat ibu. So sebenarnya you lihat balik apa yang sebenarnya yang menyebabkan si abang ni lebih cepat marah. You tengok environment screening Sebab dia baru 4 tahun. Jadi you betulkan the environment screening itu. The environment screening itu adalah diri you. Your husband. Uh, I I hope that uh, your husband. At, um, uh, nenek, atuk. Siapa yang dia selalu bergaul. You kena tengok kat situ. Environment dia sometimes is because of that. Banyak orang akan bersangka benda yang tak baik pada dia Dia sering dipanggil degil Dia sering Anak yang bermasalah ni Anak yang sering dikatakan bermasalah ni Dia akan menjadi erratic behaviour dia tu utama masa PKP ni Kalau semua orang asyik marah Dia tak boleh duduk diam Jadi dia akan dipak, di Dimarah di lah Bila dia marah dia jadi lagi uh, Tak menentu tenaga dia Ibu ada seorang cucu tu Dia very aktif Sangat-sangat aktif And dia ni bukan sekarang Hari tu ibu ada tunjuk gambar yang dia panjat kan eh? Manjat uh, Ibu ada tunjuk video tu Dia manjat Mak dia nak ajar dia tu Mak dia bagi kalau marah mak dia tahu dia akan buat di belakang. Jadi mak dia ajar dia ambil tetap telur. Dan dia campak telur daripada atas almari. Almari tu taklah tinggi. Tapi still kita nak kena jaga keselamatan dia. Jadi mama dia bagi telur. So dia campak ke bawah. Telur tu pecah. Baru dia terfaham. Sebab dia learn by kinesthetic. Visual and kinesthetic. Dia tengok telur tu pecah. Baru dia faham. Sebenarnya manjat itu kalau dia tak careful jadi macam tu. Jadi anak-anak yang macam ni. Kadang-kadang dia terlampau aktif. Sampaikan kita rasa tak tenang dengan dia. The chances is dia pun tak tenang dengan kita. Jadi anak yang macam ni kena tenangkan dahulu, tengok balik environment keliling dia, betulkan keadaan tu. Kalau dia selalu suka dia marah, maka itu adalah di antara kita kata manifestasi yang tidak, kalau ibu sebut kat sini yang negatif lah. Yeah? Jadi apa nak buat, uh, cara nak buat dia, kalau boleh tegur orang-orang yang suka marah dia tu untuk kurangkan marah lepas tu bagi dia banyak lagi aktiviti yang positif yang boleh dia keluarkan peluh dia lepas tu banyak daripada hati yang penuh ikhlas peluk dia banyak-banyak ha, sebab bila kita peluk anak yang erratic behavior ni dia akan tapi kita kena tenang dulu dia macam Nolly tanya tadi tu soalan tu kita kena tenang dulu ya yeah? okey uh, kita tengok dekat Sian orang-orang kat Facebook ni. Siapa yang dekat Facebook ni kalau rasa susah ya, uh, tak tak boleh nak dengar ibu betul-betul, sayang pergi ke ibu punya page. Uh, sorry IG ya. IG ibu @iburuslah. Okey, insya Insyaallah Ibu anak saya 8 tahun dia pendiam di sekolah, malu-malu dengan cikgu, hanya bercakap bila dia tanya. Itu pun suara <laughs> amat perlahan. Tapi tidak di rumah, kalau ujian ber ber bertulis atau melukis Excellent ibu apa mendapat ibu. Uh, it's just that dia bukan jenis seorang yang ekspresif Dan basically dia belum lagi ada keyakinan untuk uh, bercakap But it's okay Just uh, find, because dia suka menulis dengan melukis ni Let dia excel dan, dan acknowledge dengan lukisan dia Dan apa namanya, uh, apa yang dia buat Kita kena hargai dan raikan kejayaan anak dalam apa yang dia dah berjaya sebab yang itu akan membentuk dia punya uh, rasa bahawa I am good ya yeah? sebab perasaan tu perlu Macam contohnya kalau you buat kek asyik tak jadi buat kek asyik tak jadi rasa nak buat tak kek lagi after 20 time you mungkin tak nak buat setengah orang tu lepas tertiga kali buat asyik tak jadi tak nak dah buat uh, tapi setengah tu sampai 20 kali buat tak jadi juga dia ya, tak nak dah buat because uh, bila kita hanya fokus dan suluh kepada apa yang dia tak pandai Dan contohnya dalam ni dia segan Dia malu nak bercakap kat sekolah apa semua Yang itu yang kita suluh Maka itulah yang dia dapat identiti tu So kita tak nak keadaan itu Kita nak dia nampak kelebihan dia Ya yeah? InsyaAllah Ni sayang ibu kat Facebook ni dengar ke sayang Hmm Okay sangkut-sangkut sikit lambat tu ni Betul Tak tahulah kenapa kat Facebook hari ni Mungkin ramai orang live kot. Ada effect kot. Okay. Okay. So, soalan yang seterusnya dekat ni. Banyak masa layan anak. Time PKP ni best dapat discover jawapan dengan anak. cuba parents kadang-kadang sibuk dengan handphone dari anak. Itulah Allah bagikan kita PKP ni. Allah jatangkan COVID. Itulah Ibu cakap kan dalam Ibu punya live baru, -baru ni. Sebenarnya... Kita punya, ni ibu go deeper sikit ya sayang ibu. Ibu harap kawan sayang-sayang ibu yang dekat Facebook dapat dengar samalah. Ya. Sebenarnya, kita punya matlamat ibu bapaan, parenting kita ni, kita kena tahu kita nak bawa ke mana. Bila kita faham parenting kita adalah membawa anak ke syurga. Okay, selalunya kalau yang muslim ibu akan cakap kat situ kalau yang kalau ibu bercakap in open arena ada non muslim kat situ i would say to be to be the best version of themselves maksudnya But, sebab al farabi bercakap ni eh, bila kita bercakap, dia bercakap mengenai al farabi ni adalah filosof, seorang filosofer uh, muslim yang beliau berkata bila kita mendidik anak ni kita mendidik anak didik masyarakat. Kita mesti have the begin with the end in mind. The end in mind adalah untuk kita masuk syurga. Apa lagi matlamat kita hidup kat atas muka bumi ni, betul tak? Kita nak masuk syurga. Bila kita sedar akan perkara ni, you tak rasa ke setiap hari you tengok muka anak you tu? Bila anak nak bertanya soalan, tak terasa ke dalam hati? Ya Allah dah pilih kita untuk didik anak ni. Dan untuk didik seorang hamba Allah ini menjadi insan yang insan yang kamil, insan yang sempurna. Maka kita dia tanya soalan kita ada tak rasa macam marah nak menjawab? Mesti kita nak jawab. Sebab itu peluang Allah bagi pada kita untuk kita dapat pahala dengan menjawab soalan anak tu. Kita dapat pahala. What do you think? If you think that way. Bagi ibu, itu yang rasa bila rasa bila kita ubah cara kita, kita faham matlamat kita nak bawa ke mana, Setiap hari tu Sama ada uh, The thing is that Kita masuk ke syurga ni Bukan atas perbuatan kita. kita Amalan kita Masuk syurga ni Atas rahim Allah At the same time Allah bagi kita jalan-jalan Jadi anak ni Bila kita ada anak Yang bertubi-tubi bertanya soalan Ada anak yang bertubi-tubi uh, Yang kita nak kena layan dia Kita nak kena uh, Salin lampin dia Sikat rambut dia Itu semua adalah peluang-peluang Untuk kita, membawa kita ke syurga membawa kita ke syurga, membawa anak tu ke syurga. Sambil kita sambil kita sikat rambut dia, kita rasa sangat bersyukur kita ada peluang untuk sikat rambut anak dan disebabkan sebab itu boleh membawa anak itu rasa dia dikasihi dan bila anak tu merasa diri dia dikasihi dia rasa value diri dia bila dia value diri dia dia nak jadi seorang insan yang baik maka apa yang berlaku adalah dia nak masuk syurga jadi cuba bayangkan That kind of understanding on parenting. Jadi kita tak ada isu sebenarnya bila anak tu uh, bila anak tu uh, mungkin silap sana silap sini. Sebenarnya bila kita ada that kind of mindset on parenting kita akan dapati anak ber berkelahi apa semua tu akan kurang. Kita selalu ada isu anak berkelahi apa semua ni sebab That part tu tidak dihidupkan betul, -betul. the parenting the, the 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 vision tu dan kedua adalah kita the mission is bagaimana setiap hari kita nak tolong anak masuk syurga ni nak bawa anak masuk syurga ni apakah perbuatan kita seharian apakah mindset kita apakah skill yang kita perlukan cara kita bercakap dengan anak macam mana patut apakah ilmu-ilmu yang kita ada, yang perlu ada. Kita perlu cari ilmu sayang. Jangan sekadar parenting yang biasa ni kena baca buku-buku mengenai um, leadership, baca buku mengenai team building sebab kita perlu ada team dekat dalam rumah. yeah Ha. Jadi kita macam Ridwan cakap terincik Ridwan cakap tu betul. Bila kita sedar anak tengah bertanya soalan dengan kita tengah pegang handphone melayan kawan kita yang mungkin kawan kita pada ketika itu kita berseimbang kosong. Yang mana prioriti? Letak telefon tu. Tengok muka anak tu. Bila kita tengok muka anak tu, kata dengan kawan sekejap eh, ya, uh, I, I, nak bagi attention my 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 son kejap. Kalau dia kalau dia mengeluh, dia marah, maksudnya something not right lah dengan dia tu kan. Tetapi kita punya tanggungjawab at that point adalah anak kita. Kita dia tanya apa? Kita jawab apa yang dia tanya. Because handphone can be the communication punya tool But it can also be the block to communication. Ya, yeah? penghalang komunikasi. Penghalang komunikasi kita dengan anak kita. Ah that is important ya. Yeah? Insya-Allah ibu harap bagus ni uh, apa namanya uh, Cik Ridwan cakap ni, banyak soalan-soalan yang bernasnya alhamdulillah. Okey, ibu nak tengok dekat sini. Assalamualaikum ibu cahaya mata. Uh, anak yang terlalu obses dengan kartun Ultraman, <laughs> Boboiboy okey ke? Uh, obses is not a good a good thing. Dia siap boleh hafal semua karakter dan nama-nama Ultraman, kadang-kadang risau juga. Okey. Is kalau obses tu mak, tapi budak at this age, apa yang dia obseskan? Kita kena tengok dia dia obses apa? Dia mungkin dia obses dia tengok karakter tu. Jadi, kita highlightkan ke, ke, the positive part of the character. Dan kalau kita nak lebih lagi, kita tahu pendidikan kita dengan anak-anak, kita bawa anak ke syurga kan. Kita bawakan kepada apa yang ada dalam para sahabah. Sahabah-sahabiah. So, dia start to appreciate the siratun nabi apa semua tu. Dia start to appreciate apa uh, namanya sahabah-sahabiah apa semua. Jadi, dia nampak oh jadi sebenarnya dia suka kartun Ultraman ni sebab Ultraman ni suka menolong orang. That's a good thing lah. That's why you kena banyak bercakap dengan anak-anak. You kena tanya dia. Apa sebab yang suka pasal boy boy ni? Apa benda yang dalam boy boy ni suka? So boy boy ni dia selamatkan orang. Jadi maksudnya dalam diri dia, dia nampak hero. Dia ada that uh, keinginan untuk untuk berbuat, membantu orang. And that's good lah. That's why Uh, nak nak kata baik ke tak baik itu kita kena tengok keadaan ya. Okey, ada lagi tak? Okey, nampak gaya macam dah tak ada dah. Line pun tak berapa elok hari ni. Uh, ibu ucap terima kasih pada uh, Okay. Ibu ucap terima kasih kepada semua Soalan tadi Rina Ibu jawab ya, kadang-kadang soalan anak ada yang Mak ayah tak tahu, kalau tak tahu Jangan berlagak tahu, kalau tak tahu, cakap tak tahu. Be honest. Ya? Yeah? Cikgu pun, kalau tak tahu, jangan berlagak tahu. So, ada manusia yang tahu semua jawapan. Tetapi, bila kita be honest, anak-anak uh, akan lagi appreciate. Sebab kita sebenarnya genuine. Contoh, lah, kalau kalau ibu, ibu tak tahu, ibu cakap tak tahu. Ibu akan cakap ibu tak tahu. Eh, belum tahu lagi, nanti ibu cari jawapan dia. Sebab, bila kita bercakap yang betul... Kita tak payah ada ego lah Dengan mendidik anak-anak ni -anak. Tak payah ada ego uh, We don't have to know everything And we don't have to be right everything That's why Ibu tak berapa Tak berapa menggalakkan Untuk anak dengar cakap Tetapi Anak dengar cakap kita Tapi ibu lebih suka Kalau kita mendidik anak Untuk anak Menjadi hormat pada kita Hormat uh, Anak tu hormat pada kita Di mana Kadang-kadang kita bercakap Idea kita tak semestinya betul ya, Sebagai seorang manusia tak, Idea kita tak semestinya betul Tapi anak boleh menegur Dengan cara yang baik Dengan cara yang sangat hormat Walaupun dia masih kecil Dia boleh tegur Kadang-kadang yang menegur tu Adalah anak yang sebenarnya Diilhamkan Sebenarnya bukan Bukan ni kadang-kadang Memang kalau anak kecil Kadang-kadang ditanya soalan ni Kita terpapan tak tahu nak jawab Soalan tu Sebenarnya contohnya Allah tu pakai baju ke? Ha, ah, macam ni kita nak jawab. Bila kita, sebab many of the things yang kita dalam dunia ni, kita take for granted. kita Tapi kita nak explain kat anak macam mana. Ah, jadi kita nak kena, that's why kita kena proaktif. bercakap dengan anak, bercerita dengan anak mengenai ketahui dan Allah. Ajar dalam surah uh, Al-Ikhlas tu senang je. Uh, cerita pasal surah Al-Ikhlas tu, dia akan tanya tanya soalan. Tanya lagi, tanya, tanya lagi. Sebab dia nak tahu. And that is good. Uh, kalau tak tahu, dia kata, okay, uh, nanti uh, mama tanya ustaz, ustazah. Atau mama tanya lagi orang yang tahu. Kita bincang lagi. Jadi, bayangkan dalam keadaan macam ni, ya. Eh, apa berlaku bila anak itu nampak mak dan ayah dia sangat-sangat meraihkan ilmu, sangat-sangat uh, rendah hati terhadap uh, menjelaskan uh, dan menghargai pandangan dia jadi dia akan memberi pandangan pula uh, later so insyaAllah itulah uh, dengan berdiri anak ni kena sangat ikhlas kalau kita macam Pak Nasrullah kata garis kebenaran kita tu maksudnya terlampau banyak ada ego kat situ, tak boleh hmm Betul Zuraiha. PKP ini merapatkan hubungan keluarga sebab apa? Allah nak Allah nak ajar kita kuatkan keluarga. Bila keluarga ni kuat, dunia kita nanti lepas ni bila kita keluar adalah sebuah dunia yang lain. Dunia buka. Bu Hanim selalu sebut dunia buka. Buka ni maksudnya dia tidak menentu, volatile, uncertain, tak pasti, kompleks, uh, berkait kait and ambiguous. Jadi kita banyak benda yang kita tak tak faham. Uh, dan dalam surah Ibrahim Allah dah ingat ya, yeah, bila kita, kita mestilah menguatkan iman. Menguatkan iman kita tu ibarat pokok, kalau dia nak tumbuh, akar dia kena jauh dalam ke bumi. Pokok yang mana ditun, ditanam tak ada lebih pula dekat dekat Okay. Yeah. Dekat IG pula habis Dah cukup satu jam lah tu jadi bila dah cukup satu jam ni memang macam ni lah. Dia habis. Okey. Okey. Um, kalau pokok macam pokok yang ditanam kan. Kalau Kuala Lumpur tu selalu kalau banjir kuat pokok tumbang. Sebab pokok tu ditanam di nursery. Lepas tu dipindahkan akar tunjangnya dah tak ada. Jadi tu sebab dia boleh tumbang. Anak saya nak kena explain jawapan pada soalan dia secara detail. Dia lebih faham benda yang visual macam mana nak bagi dia faham secara dia bukan visual. Bagi saja secara visual sebab dia belajar dengan visual. Kalau you kalau you dah ada bu, ibu punya parenting bijak pro tu, you tahu bahawa modaliti pembelajaran dia adalah secara visual. Jadi you ambil kertas lukis, ha, ataupun suruh dia suruh dia bayangkan ha, dan dia detail detail ni maksudnya dia suka benda yang sangat detail. Dia suka benda yang explain betul. Uh, this is good sebab uh, ini adalah kita panggil personality ha, Nanti kalau satu hari kita touch just on personality je Anak ni berbeza Walaupun kita ada lima orang anak Tak sama semuanya <laughs> Masuk balik kan sebab dia dah habis dekat uh, IG dia memang berhenti Kita kita habis dalam masa Kalau tak ada soalan dalam 10 minit nanti kita habis Kita tengah jawab soalan-soalan ni Jadi jajah uh, ni banyak guna visual lah Nak guna visual ni boleh melukis Ataupun uh, You suruh dia bayangkan Suruh dia tutup mata Atau buka mata Dia pun tak kisah Dan suruh dia Tahu tak Cuba cuba bayangkan Keadaan macam ni Perkataan kita adalah Perkataan visual Bayangkan Lihat uh, Semua benda tu Ya yeah. InsyaAllah Ibu kenapakah Anak nombor 2 Lebih berdikari Daripada anak sulung Bagaimana nak Mengatasi semua anak Supaya anak sulung Juga boleh react uh, React as brother Kepada adik-adiknya Terima kasih ibu Hmm, ibu pun kadang-kadang benda macam ni. Dia sebenarnya anak ni dia datang dengan kelebihan dia masing-masing. Hargai apa yang anak itu ada. Uh, cuma, contoh mungkin ab, ayah an, anak yang sulung ni kepimpinan dia cara lain. Tetapi yang nombor dua ni mungkin dia berdikari sebab selalunya kalau dia rapat dengan adik dia. Selalunya yang nombor dua tu dia always have to jaga diri dia sendiri. Masa dia sedang membesar dan sebabkan itu dia jadi uh, lebih berdikari. Sekarang ni the, the, the dynamics masa mereka sedang membesar tu sangat penting. But as it is, it's okay. Why don't you just tell yourself, Ya Allah Tuhanku, ini adalah susunanmu yang terbaik. Aku redha, Ya Allah dan aku akan didik anakku sebaik mungkin. So macam dengan abang tu cuba perhatikan. Cuba duduk diam-diam tengok cara macam mana dia layan adik dia, macam mana dia cuba uh, a dengan uh, apa namanya me, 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 berdikari ataupun cuba memimpin adik-adik dia, -adik. cuba you tengok. And bila you nampak sesuatu yang menunjukkan sifat kepimpinan, ya. Yeah, uh, you hargai. You hargai you acknowledge, uh, raikan. Dan the more you raihkan, the more dia akan tahu, oh macam ni sebenarnya untuk menjadi seorang abang sulung. Yeah? That is one of the way that you can do. Fairo, apa khabar? Fairo, saya pada HMP batch 1. Alhamdulillah, lama ibu tak dengar cerita. Yeah? Alhamdulillah dapat join ibu hari ini. Okay, to be the best version of ourselves. Natalia. Setiap hari niat bawa anak masuk syurga. Yes. Ibu, adakah rotan masih relevan digunakan parenting zaman sekarang? Di rotan ni, dia, dia tidak relevan daripada dulu lagi. Tetapi manusia menggunakan adat. Kalau kita punya parenting adalah mengikut seharian Nabi, maka rotan ini hanya relevan pada usia anak itu 10 tahun, yang meninggalkan solat dengan sengaja, tidak mahu bersolat dengan sengaja, ataupun, ialah, uh, dan kesalahan yang sama, lebih kurang sama. Boleh dirotan dengan cara buku. Rotan ni ada satu benda yang sangat bisa rotan kalau you tengok rotan dia macam boleh boleh sirat sebab that's why bila kita memukul anak dengan bila kalau yang 10 tahun tu dia ada cara kita tak boleh pukul tangan, tangan naik sampai macam ni dia kita tu pukul macam tu dia tak boleh tangan macam ni because bila tarik macam ni bila kita rotan tak macam tu apa kita buat dengan rotan tu lepas tu kita akan tarik ini yang panggil siat ya yeah. jadi Adakah ini ajaran Nabi Muhammad SAW? Nabi ajar macam mana? Nabi ajar uh, dan dalam Al-Quran pun kata pada usia anak 10 tahun Before that tu kalau kita nak pukul dengan tangan ke uh, yang tidak mencederakan uh, Pandai-pandailah semua yang kita buat ni Allah kita kena jawab dengan Allah nanti Jadi kalau kita rasa sebenarnya anak ni kita tak perlu pun nak rotan ke nak pukul Kita boleh bagi amaran kita boleh buat tangan macam ni Mama tak suka macam tu Mama tak suka ataupun ayah tak suka. Suruh duduk diam-diam. Tengok kau nak bagi dia tenang. Boleh larang. Kita boleh larang. Kita boleh tegur. Uh, kita boleh uh, tegur. Boleh marah uh, yang kita boleh. Marah tu macam ma uh, mar ibu suka menggunakan perkataan tegur. Yang marah yang, yang mama tak suka perangai ni. Ni tak elok bila kita bergaduh. It's okay. Tetapi jangan sampai marah yang boleh menyebabkan Suara kita yang uh, menakutkan anak Sebab dia, anak di bawah usia uh, 3-4 tahun ni Dia masih sedang belajar, dia masih nak tahu Dia selamat ke tak Jadi, relevan untuk uh, rotan ni Masih relevan bila dalam keadaan Macam ibu kata tadi, 10 tahun meninggalkan solat Tapi mak ayah pun memang dah ajar solat lah Dan mak ayah pun memang solat Ha, barulah kalau mak ayah sendiri tak solat, anak 10 tahun nak dipukul memang tak logik lah. Eh, jadi uh, yang kita selama ni ikut dengan tulang, dengan pukul, dengan besi lah, dengan apa semua itu bukan ajaran Islam. Kita kena faham tu. Itu tak bukan ajaran Islam Nabi Muhammad. Sampaikan baginda tengah sujud. Husin dengan Hasan tu lah, Husin, Husin Hasan Hassan ni. Eh? Uh, main kulonsor bad, badan beli, beli, baginda. Dan biar baginda terus sujud dan saya ingatkan para sahabat dalam anu tu pun uh, solat tu yang mereka bersolat berjemaah pun tertanya-tanya kemudian bila ditanya kenapa uh, beliau tak baginda tak hentikan ataupun larang cucu dia dia kata kenapakah dia nak ambil hak seorang anak untuk bermain itu dalam solat tu, dalam solat tu. dan solat fardu uh, tu bukan solat ni so kita dalam Islam ni mendidik anak ni sangat lembut sangat lembut sebenarnya sebab kelembutan itu tapi ketegasan kelembutan dan ada ketegasan yang kata perlu juga rotan apa seni ni tanya diri tu betul-betul tanya diri sanggup tak kita nak jawab nanti ke akhirat nanti kita nak kata apa anak Musa 3 tahun kita rotan kita nak jawab apa kat Allah tu nanti tanya diri sendiri ibu tak payah kata boleh ke tak boleh tanya diri kalau kita tanya diri kita kita rasa okey memang patut buatlah tanggunglah sendiri nanti Kan? Thank you soalan ni Fatihah Very good soalan. Sebab <coughs> ibu sekarang kadang tengok anak-anak kecil yang dipukul, ikut suka hati sampai terlompat-lompat. Sakitnya ada sangat, Bukan saja di rumah ada. Bahagian tadika pun ada. Uh, mungkin kat Malaysia ni tak banyak lah. Dekat negara-negara Arab banyak. Ya, yeah, sangat sedih tengok. Macam mana nak deal dengan anak yang sangat sensitif dan kerap menangis dan merajuk. Even perkara yang kecil-kecil anak anak ni sebenarnya uh, anak yang sensitif. Hmm, yang macam ni ibu rasa dia tengok macam mana uh, persekitaran dia juga ya. Dia ada rasa ni ada benda yang kita kata macam dia risau, dia takut, dia tak rasa selamat dia just ekspresif diri dia dalam keadaan tak tak takut tu dia banyak menangis. Jadi anak yang rasa menangis ni kadang-kadang dia rasa diri dia tak selamat. Jadi kita kena banyak beras, bagi rasa selamat lah macam peluk. Tapi peluk ni peluk ni kena betul-betul peluk kerana kita nak bagi anak rasa selamat. Ya? Yeah? Kita peluk betul-betul. Kena betul-betul ikhlas peluk. InsyaAllah. Okay. Ini kita tengok dekat sini banyak soalan. Lagi, korang ni bila nak, nak habis bagi banyak soalan. <laughs> Tadi tak ada soalan sangat. Betul dapat is okay. Ibu ibu jawab sekarang boleh ya. Eh? Betul anak-anak ASP anak remaja macam nak punishment banding zaman kita dulu. Kita pun nak punishment cuma uh, kita mungkin terima keadaan tu and dia setengah tu yang membawa kepada bila kita menjadi ibu bapa kita ada dendam tu. Ah uh, dia setengah ya. Eh kita tak pernah mak, mak ayah puji tapi anak-anak remaja ini kena potensi tengok potensi dia dia sebenarnya pujian adalah salah satu bahasa kasih sayang ya yeah? uh, setengah anak yang suka puji tu adalah kerana dia nak kasih sayang anak kita nak ada bahasa kasih sayang kita kan jadi kalau kita ada remaja yang suka kita beri acknowledgement pujian itu maksudnya itu cara dia merasa kita sayang InsyaAllah ibu banyak bercakap dah perkara ini tapi ibu boleh bercakap lagi uh, bila kita boleh kupas topik tu nanti. Tapi ibu anak saya ni kalau kat sekolah lambat sikit sebab cikgu kata dia suka mengalamun dan tak fokus. Pun masalah juga bagi saya sebab dia tak fokus pada pelajaran. Cuba suruh dia melukis anak ni. Uh, dan cikgu sekolah pun dia orang tak faham juga benda ni. Uh, not every cikgu understand this whole whole brain thing. Uh, bukan nak, nak nak marahkan cikgu ke apa Because sekarang benda ni pun tak ada dalam syllabus cikgu-cikgu Ni semua ilmu yang kemudian dalam Yang kalau cikgu tu rajin mencari di luar dia dia dapat lah ya Jadi sebenarnya Anak tu bukan tak fokus Cuma kita, fokus ni dia vary Kalau anak tu kena kind of statik Dia bergerak sambil itu dia fokus kalau anak tu visual, kalau dia tengok benda yang visual baru dia attract, attract the attention. Tapi kalau anak tu auditory, kalau dia dengar barulah, barulah dia boleh attract attention. Kalau anak tu kena static, You cakap itu unjuk lah Tapi kalau selagi dia tak boleh bergerak Dia tak boleh nak fokus Dan selalunya Bila anak tu bergerak Kita kata anak tu tak fokus Tetapi kalau dia kena statik Dia kena bergerak Sebab dengan bergerak tu lah baru Informasi tu masuk dalam badan dia Dah masuk dalam saraf-saraf dia Dan pergi ke otak Itu ibu cover dalam uh, Multiple intelligences Dalam uh, Apa namanya Dalam uh, parent bijak pro yang kalau di kalau, ibu bukan nak promote pun tapi kalau anda nak dapatkan seloknya ni bukan se dapatkan laman se PKP PKBB ni sebab harga asalnya adalah uh, 257 tapi untuk PKPB ni eh uh, serendah 50 je ibu-ibu bu, ibu yang 200 tu so that you can get more parents belajar pasal parenting ni sebab kadang-kadang kita tak faham bila kita tak faham kita rungsing bila kita rungsing pandangnya benda tu tak sepatutnya rungsing pun tapi sebab kita tak tahu, kita runcing lah kan. Ah, ha, gitulah. Jadi bila kita faham, jadi kita nak mendidik anak tu lebih dengan faham, dengan sedar. Uh, dengan mengerti. Jadi senang. Jadi tak dia jadi satu... Uh, bila orang kata gini, kita ikut. Orang kata gini, kita, kita tak tegap kita punya fahaman dia. Jadi, ap, jadi yang paling penting, kita didik anak, nak bagi anak, nak bawa anak masuk syurga. Dan bila kita nak bawa anak masuk syurga, kita pun kena bawa masuk syurga juga. That's why kita ni adalah contoh teladan je. Jadi kalau kita masih PKP, PKP PB ni masa COVID ni kita punya ni adalah marah, mengamuk tengking sana, tengking sini komplain sana, komplain sini itulah yang anak belajar jadi anak pun akan rasa erratic behavior dia sebab energy tak settle tetapi kalau masa PKB ni kita mula bawa dia orang peluk dia orang dia, dia, dia ajak solat pun semua dan dia, kita boleh solat awal waktu kan nak masuk asar ni kan, eh. okey jadi anak pun akan belajar untuk kendalikan hidup mereka. When dia ada cabaran, dia akan tahu untuk uh, untuk melalui cabaran itu men, untuk menjangkau untuk melangkahi cabaran itu ataupun go beyond cabaran dengan lebih tenang kerana dia rasa bahawa cara untuk menyelesaikan masalah adalah senantiasa bersangka baik dengan Allah Subhanahu taala. COVID-19 ni sebenarnya banyak benda-benda baik. Kalau kita tengok, banyak benda-benda baik datang. Mana pernah pada satu masa ham Hampir Boleh ramai Para ayah ambil Ampik uh, Kita kata Peluang menjadi Imam solat Terawih Kan selama hari ni Solat tarawih Kita pergi mur dekat, dekat masjid Tapi Masa, masa ni Ayah-ayah Yang Yang mungkin Susah dengar, Tetapi dia usaha Jadi imam Semayang terawih Lepas tu um, Pernah menjadi Imam semayang Apa uh, namanya raya baca khutbah apa semua indah sangat benda ni sebenarnya so bila kita nampak keadaan macam ni ini Allah ini adalah kita kata kita nampak benda tu sebagai satu benda yang penyakit tetapi sebenarnya kita tengok kebaikannya banyak di keliling tu kita nampak yang ibu-ibu yang selama hari ni uh, sedih kerana tinggalkan anak kerana pergi kerja tak perlu dah. Dia boleh bekerja dari rumah. Cuba yang rasa keadaan ini. Dan kita nampak ni kita rasa apa? Nak bersyukur je lah. Kerana Allah bagi kita peluang betulkan balik kesilapan kita. betul-betul tengok parenting kita ni. Nak bawa anak ke syurga. Kita pun kita pun bawa anak ke syurga. Macam kita nak bawa anak pergi shopping mall. Kita pergilah sekali. Kan? Betul tak? Hmm. Insya InsyaAllah lah. Itu adalah kesedarannya ibu. sedah. Uh, sedar. Uh, dalam PKPB ni banyak banyak sangat. Tu yang kita buat akan ada jawab ya betul Mahalis. Uh, kalau anak kurang kurang berbaik-baik, kurang aman, saya cakap kebaikan adik beradik betul. Rasakan kasih sayang adik beradik ya. Yeah. Mereka sayang adik adik beradik dia sebenarnya cerita benda yang buat dia happy betul. Sebab dia anak pun terganggu juga. Banyak syaitan pun pandai juga nak cucu anak kita supaya kita marah dengan anak kita. Biasanya mereka akan tenang dan ketawa dan dalam angin sangis tadi. Haish ada. Very good. That's a good way, Natra. Nazrah. Uh, that's a good way to do it. InsyaAllah. Ya, setuju dengan anak zaman sekarang. Suka dipuji. Apatah lagi kita dewasa. Betul. Kita ni suka je orang appreciate kita kan. Ramai yang sekarang ni kalau kita tengok. Yang banyak menghentam-hentam um, orang ni. Adalah orang yang dia ketandusan penghargaan daripada orang lain. Jadi dia dapatkan dengan cara menyakitkan orang lain. Itu anak kalau dia buat benda baik kita tak nampak. Tapi bila dia buat benda tak baik kita nampak. Dia akan buat benda tak baik tu supaya dia nampak. People want to be seen. To be seen. Sorry. Saya baru perasan ni. Dia tengok kita pun anak orang. Dan bila kita banyak tegur dia rupanya dia frust sebab kita tak nampak potensi dia. Zaman kita dulu tak macam ni kan. Hmm, tak juga sebenarnya. Mungkin not so much pada. Uh, mungkin banyak yang memang. Ya. Yeah, kalau kita tengok. Children today are more expressive. Uh, mungkin sebab. Pergerakan tu lagi laju. You know, maksudnya the, the time. Jadi dia nak. That bonding tu. Ya. Uh, kita sebenarnya manusia ni daripada asal dulu awal lagi memang kita mahukan peng, kita mahu orang kita mahu orang kita ni nampak we matter we we want to to matter ha, itu yang kita ada belonging kalau kita tengok uh, Maslow hierarchy of need so the the, the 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 needs yang ketiga tu adalah love and belonging Okay, ada betul tu dalam diri kita tapi mungkin kita pandai untuk tengok cara lain. kita tengok mak kita penat, kita tengok ayah kita, dan kita tahu itu kasih sayang dia. Kemungkinan, mungkin mak ayah kita pun banyak cakap benda macam tu. Okay, macam mana nak jadi anak macam kawan kita itu? Betul, anak remaja saya kadang-kadang lebihkan kawan. Zaman umur anak remaja memang anak tengah akan lebih kepada kawan dan uh, memberi kepada dia space untuk dia bersama dengan kawan-kawan dia dan uh, just cakap dengan dia kalau bila ada masalah nak bincang bincang dengan ibu uh, bincang dengan mama I will always be here I know that this time you nak bergaul dengan kawan-kawan you suka kawan-kawan you know but you jangan halang bila you halang dia akan jadi lagi teruk what you do is that Appreciate dia, raikan dia, kenal kawan-kawan dia Bagi kawan-kawan dia rasa selesa dengan kita InsyaAllah Ya yeah? Ikut social media melayan emosi mereka Jadi ketahanan dalaman mereka sikit Sebanyak affected by Yes Sebab social media ni pun uh, That's why kita pun nak kena pilih siapa yang kita follow kat social media Ya yeah? Sebab ada setengah tu orang tu kita Kalau dia Social media ni dia um, dia superficial juga to a certain extent. Tak semestinya semua. So, ada yang superficial. Ya? Yeah? Jadi, memang uh, itu adalah di antara especially anak-anak muda uh, mereka akan tertekan. That's why kita ada cyber bullies. Ya? ya ibu, jangan sebut perkataan marah pada anak. Lebih suka cakap nasihat. Mama nasihat dan mereka pun akan rasa lebih dekat dengan kita. Yes kita kita ingatlah setiap langkah yang kita buat. Mungkin orang kata macam mana nak ingat all the time. Mula-mula uh, tu susah sikit. Lama-lama bila kita menjadi satu uh, pegangan dalam hidup kita, kita akan senang. Kita Bila kita buat, eh tak nak lah. Dan kalau kita buat macam ni, anak kita akan rasa macam contohnya kita... Example, eh. kita ada anak remaja, Uh, dan kita tahu dia melakukan satu benda yang kita kata dia ada dia ada perasaan dengan orang lain contohnya dia ada perasaan dengan dia, dia perempuan dia ada perasaan dengan lelaki kita pun mula kata jangan jadi uh, timba mencari perigi ha macam tu kan lebih kau tapi kita pergi pada dia dengan nasihat, uh, kita kata benda ni memang ada dalam semua orang, jadi kita kena belajar macam mana nak mengatasinya, bagaimana nak kendalikan perasaan ni. It is okay, it's a healthy feeling. Uh, sebab kita nak apa? Sebab dia, kita nak dia tahu dia tu bukannya default. Sebab dia kita nak dia rasa diri dia tu uh, boleh, dia boleh kendalikan diri dia dan dia tunuk benda ni normal. Contoh eh, macam ibu cakap anak-anak suka bertanya, adakah ia normal? Eh, bila dengar anak is, is normal, you rasa oh, ada anak saya normal sebenarnya. You rasa macam benda tu seronok. Because apa? Kita pun risau kan. Jadi dia pun bila dia ada perasaan dengan orang lain, terutamanya baru 14 tahun tapi dia suka dengan budak lelaki ni contohnya. Jadi kita Uh, tanya dengan dia apa mengenai budak lelaki tu yang dia suka Mungkin dia sebab tengok budak tu kemas Budak tu ada kepimpinan Jadi kita tahu ciri-ciri lelaki yang dia suka dan kita happy Tapi kalau misalnya dia suka sebab budak tu uh, Suka merokok ke apa semua Then uh, kita something that we need to actually address the issue Tapi how do you do about that uh, Jadi uh, itu bersambung pada akan masa akan datang InsyaAllah Ibu akan share benda tu ya Okay, semua yang kita buat akan ada jawapannya yang insyaAllah di akhirat. Okey betul insyaAllah. Okey ibu tegas dan garang ada beza ke? Yes, tegas dan garang ada beza. Tegas is that you tak perlu garang pun. Uh, garang ni itulah selalu orang, selalu orang uh, apa nama, tak faham benda ni kan. Oh, anu ada letak kat sini link bagi anda yang nak tahu lebih mengenai uh, audio class parenting bijak pro ibu tu ya yeah? di audio class maksudnya dia MP3 you boleh dengar sambil mengumpat kain uh, masuk je ilmu macam yang dah beli ni kata macam ada je ibu kat sebelah banyak benda I go detail untuk perkembangan diri anak-anak uh, apa semua, tengok Uh, apa nama just take a look sesuaian dengan you boleh dapat because it's only 50 ringgit kalau tidak dia 257 kan ini anual letak ni untuk uh, bagi tahu Okay, Assalamualaikum pun saya nak tanya bagaimana saya pula anak yang rajin belajar sebab nak dapat sesuatu. Sampai satu tahap, kalau belajar dapat apa lepas ni? Macam nak ubah situasi tu ibu selalu pesan belajar kepada Allah bukan sebab nak dapat hadiah sebab rajin. Okay, uh, just acknowledge, it's good that dia ni, ini anak yang nak tangible rule, uh, tangible goal lah dia nak. Bagus that you you want to achieve something. Okay, yang cakap dengan dia, uh, tanya dengan dia, kalau dia dapat, dia dapat belajar ni, uh, apa yang dia nak reward diri dia? Oh, saya ada kata dia nak, uh, apa namanya, dia nak main, uh, dia nak main game sekejap ke macam tu. Okay, uh, go go into uh, how he can reward. Tak semestinya you kena bagi hadiah kat dia ke apa semua. Betul macam you cakap ni. Belajar, biar kita belajar. Bila kita belajar tu kita dapat ilmu. Seronok tak dapat ilmu. Uh, you go into that. Uh, InsyaAllah. ya. Yeah? Nanti ibu akan kupas lagi banyak ni. Kan? Kita belajar tentang macam mana kita nak bantu anak. Skor A di dalam di dalam study and life. InsyaAllah ibu akan buat life. Yang tu. Sebab Uh, dia dah terbiasa ataupun dia dah ada satu tanggapan. Yang mana kalau belajar nanti untuk dapat hadiah. Kadang-kadang memang kan. Okey, uh, Nur Aimuni ni tanya tadi. Oh, ibu jawab soalannya. Ibu tegas dengaran tu ada beza. Anak confused mungkin sebab nada suara kita. Tegas ni it can be suara yang tegas. Ya. Yeah. Uh, contohnya, mama tak suka, this is not right. Kalau you belajar NLP, Uh, dia ada bila kita buat intonasi kita terus ke turun ke bawah ibikan perintah. Uh, okay Okey, uh, contoh pergi pergi belajar. It is up. It is a soalan. Pergi belajar. It is down. It is arahan. The unconscious mind akan faham oh itu arahan. That's why mak yang suka suara tinggi-tinggi ni itu ada kesan. Bila, uh, boleh angkat sampah tu ya it applet dia naik atas it is not an arahan sayang tolong angkat sampah tu turun bawah it is an arahan <laughs> itu is very unconscious lah benda itu adalah ilmu-ilmu tinggi sebenarnya untuk boleh lah ibu share later insyaallah okey okey Dekat IG tak ada link parenting tu ke ibu uh, Ada dia, ada. Thank you uh, Nora uh, ibu Kalau ibu tak silap dekat ibu punya bio uh, Anwar tolong check eh Kalau tak nanti kita akan letak kat bio Dan kalau uh, Nora Nora ambil nombor ni 017 680 2364 okay. 017 6802364 Ibu dah lama tak bagi nombor ni Sebab ibu tak ingat <laughs> Itu nombor you, uh, pembantu ibu PA ibu uh, Kalau you tak dapat link tu tak, tak dengan dia link tu InsyaAllah Allah uh, Dapatkan Bila dapat tu nanti Bukan sekadar you dapat tu You dapat ebook for cuma Dua ebook Satu Sepuluh Sepuluh Petua uh, Benda Mendidik anak Uh, tenang dan sabar. Lagi satu you dapat macam mana nak uh, ebook mengenai macam mana nak guna uh, audio class penanti bijak pro tu untuk PKP ni. Uh, PKP, PKP, PKP ni. Tak banyak dia punya ilmu kat situ. Bila you dengar tu memang barulah you faham. Uh, kenapa anak aku macam ni ya. Uh, selama hari ni you rasa macam macam you rasa. Bila kita tak tahu kita rasa macam kita rasa kita seorang je melalui keadaan tu. Dan kita rasa macam kita ni mak atau ayah yang teruk sangat. Tapi bila kita dah faham, kita boleh rancang pergerakan kita ni. Contoh tadi siapa yang tanya soalan yang macam mana nak jadi kawan pada anak. Pada usia anak tujuh uh, remaja, anak tu dia perlukan, memang dia perlukan kawan. Tapi dia lebih perlukan best friend yang boleh tegur bila dia buat salah. Tapi ada same time sama dia yang dia boleh cerita. Kalau anak kita boleh bercerita sampai dia boleh cerita perasaan hati dia pada seseorang dan dia rasa selamat bercakap dengan kita, that is dia punya measurement. Ya. Yeah? Atau mungkin dia dia akan dia ada masalah, dia, dia dia dia, dia ada isu dekat sekolah yang orang tengah fitnah dia contohnya. Dan dia boleh cakap dengan kita. That is What uh, a good relationship is At the same time Anak perlu juga tahu kita adalah Ibu bapa, tak semestinya jadi kawan je Mungkin jadi ibu bapa Dia perlu ada that feeling Of security That dia ada seorang yang Boleh bimbing dia Ya, yeah? dan jadi kawan Pada anak-anak remaja ni uh, Untuk, sebab Itu adalah sebenarnya si kataannya Untuk memahamkan bahawa anak remaja ni Dia akan rasa selamat dengan kita Uh, that's why kita tak nak banyak sangat memberi nasihat pada anak-anak pada remaja ni. Kita per, kita banyak bertanya. Contohnya, uh, What is your What is your opinion mengenai perkara-perkara ini? -perkara uh. Kita tanya macam tu. Jadi dia akan bagi opinion dia. Sebenarnya kita tahu benda tu, tapi kita nak tengok sejauh mana. Dan kita bila dia bagi opinion tu, kita pun boleh bagi opinion kita juga. Perspektif mama macam ni. Uh, kita tak kata, uh, Mama rasa benda ni macam ni. Tak perspektif mama macam ni perspektif Umi macam ni. Jadi Umi pandang benda ni macam ni. Betul tak? That anak remaja dia nak kita respect dia punya cara berfikir. The more kita respect, the more lagi dia nak tanya kita pendapat. Sebab dia rasa selamat. Dia rasa pendapat kita tu boleh diguna pakai. Dulu mama pun macam ni. Tapi bila mama belajar, eh, boleh mama, mama tengok. Rupanya kena buat macam ni. Ha, nampak tak? Jadi, that, itu kita cerita. Kita itu adalah pengalaman. So, what do you think? Always go into that. Jadi, kita tak ada, kita kata, uh, kita tak, pel dengan anak, anak remaja ni, satu je pun ingat. Respect dia orang punya ruang. Respect. Kalau kita nak masuk bilik dia pun, kita ketuk dulu. Kita tak terus masuk. Walaupun, ni ketuk dulu okey ataupun kita nak ambil barang dia tanya walaupun barang tu kita bagi mama nak cik, pinjam pun sekejap boleh tak macam tu ya yeah. saya nak tanya bagaimana pula anak yang rajin oh, okey dah jawab dah okey thank you Nazra kata masya-Allah tabarakallah alhamdulillah majlis ilmu yang best saya buru kerakan semua dikurniakan segala kebaikan dunia akhirat jadi ibu bapa penyayang penuh hikmah paprole keridaan terima kasih ibu pengsianimu yang mahal terima kasih sahabat atas punsi thank you sayang insyaallah uh, esok eh uh, ibu akan live dengan ibu akan live 12 dengan uh, ana edar mereka jemput ibu ibu akan share kat sini salah satu adalah ibu akan live dekat magnet rezeki tajuk dia best tau uh, ke ibu bapaan ajaib <laughs> okay so join sekali uh, may, apa namanya Uh, mungkin ada ilmu baru mungkin ibu akan en, uh, enhance ilmu dan anda boleh support ibu insyaallah ya yeah. di di page ibu uh, because it is orang yang interview ibu so it is will be at my page not at my ig Okay. so nora uh, ibu dap, harap anda dah dapat link tu dekat dekat ibu punya bio ha, tu link ada di bio jika tiada boleh whatsapp kepada uh, dapatkan nombor tu Anwar ada bagi tu terima kasih Anwar Thank you sayang. Macam mana nak motivate remaja yang tak mau belajar, ponteng sekolah dan give up untuk SPM. Suka main handphone dan K-pop. Uh, Sharifa Hizora. Dia untuk, untuk explain ni banyak sangat. Uh, ibu minta maaf untuk kali ni sebab dah nak, dah nak masuk ASA. Ibu tak rawat dulu ya Sharifa. Sharifa boleh tolong uh, inbox ibu dekat page ibu ataupun DM ibu ya. Yeah? InsyaAllah supaya the next time tiba ingat tajuk apa nak buat supaya boleh jawab. Memang ramai Ini ni ni maksudnya dia uh, remaja macam ni sebab dia terlampau banyak sangat dengan side uh, ni social media ni, suka main handphone, main main handphone ni dia boleh menyebabkan kita lalai dan menyebabkan uh, the commitment kepada realiti hidup hilang. Uh, itu yang yang antara perkara yang nanti kita bincang ya. Yeah? Wah dekat Magnet rezeki ya Ibu ya yeah. Dia panggil situ uh, Magnet rezeki Official Dia punya page Nanti Ibu akan share insyaAllah uh, Dua live satu pagi uh, Satu tengah hari pukul 12 Lepas tu petang pukul 5 Ada dua besok live Ibu So okay Ibu minta ampun minta maaf Kita tepat sini Ibu minta maaf kepada Especially uh, tadi kita berhenti dengan Dekat Facebook ni ada cabaran Ibu minta maaf satu setengah jam dah ni kita Uh, cadang ni ibu nak say hi hi tapi banyak soalan Alhamdulillah ibu syukur sangat uh, anda pernah meluangkan masa bersama ibu uh, Alhamdulillah kita dapat bersama ya ibu minta ampun maaf di atas kesilapan uh, siapa yang nak tahu parenting bijak pro punya tu uh, audio class tu mp3 tu just go to the link tengok kalau ni bersesuaian kalau nak tahu lagi tanya dengan Anwar 017680 2364 Boleh tanya beliau. Terima kasih atas kongsian. Betul. Komitmen untuk realiti tak ada. Betul. Ya. Yeah. Nanti ibu akan kupas anak yang susah nak belajar ni. Nanti ibu akan kupas sayang nak ke? Ibu kupas uh, isu ni. Nak tak? Kalau nak tulis tulis. Nak, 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 nak. Nanti mungkin kita akan buat besok. Ya. Yeah. Oh, kan. Maaf. Besok pula. Minggu ni. Kita cari masa ataupun minggu depan. Apa nak? Just tengok. Ibu nak tengok berapa ramai yang nak. Uh, ibu kupas mengenai ibu belajar, uh, macam mana nak bagi anak rajin belajar. macam mana nak bagi anak minat belajar. Ya? Yeah? Kalau ada. Kalau ada yang minat yang yang nak tolong tulis nak. Sebab so, hari tu ibu. Okay. Ibu tunggu. Ya yeah, nak tolong. Nak, nak tolong anak nak mau belajar. Tunggu. Okay. Okay. Hmm. bosin. Huh, Bertanya sikit lagi ya Mohsin okey. <laughs> Mana lebih baik untuk mengenali bentuk nombor dengan mengetahui bilangan nombor? Contoh, lebih baik uh, untuk anak yang baru nak kenal matematik lebih baik untuk dia mengenat uh, uh, untuk dia mengetahui bilangan sebab nombor ni sebenarnya uh, dia simbol, simbol uh, macam ABC dah dia tak ada makna bagi anak. Dia dia hafal tapi bila dia dah Pegang apa semua tu uh, Dia boleh uh, Memahami, tapi tengoklah Tengok anak, setengah anak dia lain Setengah anak uh, Berbeza, tapi uh, pengalaman ibu Bagi dia be belajar membilang Makna bilangan tu Bil Makna bilangan cuma satu, maksudnya Dia boleh pegang satu Orang-orang yeah? dulu, cikgu-cikgu dulu dia memang mengajar Macam tu, that's why macam it become clearer dia, dia lama dia, dia bukan nak perlu buat sampai 100 pun tapi bila dia dah tak pegang tu dia dapat dalam mind tu dah ada satu connection konsep ya yeah? lepas tu boleh uh, letak satu apa tu ada satu guli dua tapi itu dalam tapi dalam kaedah dengan domain dia berbeza flash card dia dia je letak <tik> <tik> macam tu anak boleh nampak budak boleh nampak ini 98 ini 97 Uh, itu keadaan lain tu. That's why ibu tak. Uh, ibu kata tengok keadaan. So, saya sekarang ialah kalau saya bagi satu tas buat anak. Selagi dia tak buat, saya akan ulang. Tapi dengan nada sampai dia orang buat. Okay. Boleh. If it works, it works. Tinggi bukan bentuk arahan. Tiada berkesan. <laughs> okay. Okay. Uh, yang perlukan dipahami oleh anak dahulu. Anak saya tiga tahun. Yes. Jadi contoh ada dua guli, tiga. ni kalau ibu, ibu bagi dia dia faham dia faham bilangan. Uh, ah yeah, ya Mohsin, ibu akan guna kaedah tu. <coughs> okay. So, uh, thank you so much. Ramai yang nak betul ibu mak. Mak saya cikgu pencin. Cari dia mengajar memang mudah faham. Betul. Especially masa PKP ni guna masa tu untuk ajar anak sifir. Ha, uh, kalau anak pandai sifir senang dia belajar kali bahagi. Itu ramai uh, sebab si, kalau boleh buat dia nyanyi lagu nanti kita cerita benda tu kemudian ya. Nak semayang lah ni. <laughs> okay sayang. Thank you so much. Assalamualaikum. Tak ampun minta maaf ya.